Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Telah sampai kepada saya sebuah video pendek. Ayuh kita tonton, kemudian saya berikan ulasan, react dan kritikan. Sambil itu jemput nikmati pemandangan penerbangan saya baru-baru ini, penerbangan turun dan juga mendarat di London Heathrow. Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa. Allah tidak berada di atas arasy, Allah tidak duduk bersemayam di atas arasy. Bahkan kita orang Islam, kita percaya Allah ada tanpa tempat dan tanpa arah. Allah bukan di satu tempat dan bukan di setiap tempat. Allah berfirman, laisa kamitslihi syai', tiada sesuatu pun yang sama dengan Allah. Jika Allah di satu tempat, itu maksudnya Allah sama dengan kita. Ini mustahil. Macam mana dengan firman Allah, Ar-Rahmanu 'alal 'arsy istawa? Ayat ini seperti yang disebutkan oleh Al-Imam Al-Qushairi di dalam Risalah Al-Qushairiyah. Maksud istawa di dalam ayat ini ialah menjaga, menguasai dan mengekalkan. Jadi difahami daripada surah Taha ayat kelima, Ar-Rahman, Allah menguasai, mengekalkan dan menjaga arasy. Bukannya Allah duduk di atas arasy. Dan inilah dia akidah ulama salaf. Sebarkan video ni supaya lebih ramai yang tahu. Baiklah, kita sudah pun mendengarnya ya. Jadi beberapa ulasan, react dan kritikan saya, poin penting ialah dalam video tersebut ada teks yang bertulis selain nama Ustaz Nabil Ashraf, beliau juga menulis di situ, mari sebarkan akidah salafus soleh yang benar. Mari sebarkan akidah salafus soleh yang benar. Ayuh kita semak, betulkah apa yang Ustaz Nabil sampaikan itu adalah akidah salafus soleh yang benar? Ulasan pertama, Ustaz Nabil menyebut bahawa, saya nukil semula, Allah ada tanpa tempat, tanpa arah. Allah bukan di satu tempat dan bukan di setiap tempat. Para penonton yang dirahmati Allah, apabila kita hendak berbicara tentang Allah Subhanahu Wa Taala, kita tidak boleh berbicara berdasarkan akal kita, tidak boleh berbicara berdasarkan logik akal kita. Sebaliknya, hendaklah berbicara berdasarkan Al-Quran dan hadis-hadis yang sahih. Sebab kita nak bincang tentang Allah, kita bukan bincang tentang member, kita bukan bincang tentang ahli keluarga, tetapi kita bincang tentang Allah Subhanahu Wa Taala. Kita makhluk yang sangat hina, sangat kerdil ini tidak akan mampu menjangkaui sifat-sifat Allah Subhanahu Wa Taala melainkan berdasarkan Al-Quran dan hadis-hadis yang sahih. Maka apabila dikatakan Allah Subhanahu Wa Taala ada sifat, yang ini Allah ada tanpa tempat, Allah ada tanpa arah, kita minta dalilnya daripada Al-Quran dan hadis yang sahih. Okey, sebab perkara ini ataupun kenyataan ini bukan spesifik kepada Ustaz Nabil saja, tapi kita juga maklum ustaz-ustaz yang sewaktu dengannya juga biasa menyebut Allah ada ataupun Allah wujud tanpa tempat, Allah wujud tanpa arah. Kita tanya, dalilnya apa bahawa Allah wujud tanpa tempat dan Allah wujud tanpa arah? Kerana dibimbangi dalil daripada Al-Quran dan As-Sunnah tidak ada, yang ada ialah dalil akal, yang ada ialah dalil logik akal. Maka berarti mereka ni berbicara tentang Allah Subhanahu Wa Taala berdasarkan akal semata-mata. Baik, mungkin ada dalilnya. Yang ini sebagaimana ayat yang dibacakan oleh Ustaz Nabil, dan ini membawa saya ke ulasan yang kedua. Apabila Ustaz Nabil membacakan firman Allah Subhanahu Wa Taala, laisa kamitslihi syai', yang bermaksud tiada satu pun yang sama dengan Allah. Seolah-olah inilah dalil untuk mengatakan Allah ada tanpa tempat dan tanpa arah. Para penonton yang dirahmati Allah sekalian, apabila menukil ataupun menggunakan ayat Quran mahupun hadis sebagai dalil dan hendak menggunakan sebahagian daripadanya, boleh asalkan ia tidak lari dari konteks perbincangan, asalkan ia tidak lari daripada tafsirannya yang betul, ataupun ia tidak dijadikan hujah, diperalatkan, dipermainkan untuk membenarkan hujah sendiri. Ayat yang Ustaz Nabil bacakan itu, bukan Ustaz Nabil saja, saya maklum ustaz-ustaz lain yang sewaktu dengannya juga baca sebagai hujah, sebagai dalil bahawa kononnya Allah ada ataupun Allah wujud tanpa tempat dan tanpa arah. Akan tetapi, walau bagaimanapun, namun begitu, sambungan ayat tersebut tersangatlah penting untuk kita faham ayat itu dengan betul. Ayat itu sebenarnya
merupakan ayat ke-11 daripada surah Asy-Syura, surah yang ke-42, di mana Allah Subhanahu taala berfirman, laisa kamitslihi syai' wa huwas samiul basir. Sambungan tu sangat penting, wa huwas samiul basir. Kenapa penting? Sebab pada mulanya Allah Subhanahu taala menerangkan bahawa tiada apa jua yang semisal dengannya. Kemudian Allah menerangkan dua sifatnya, bahawa dia, yang ini Allah, maha mendengar lagi maha melihat. Pada zahirnya nampak macam ada contradiction, nampak macam ada pertentangan, sebab pada mulanya Allah berkata tiada apa jua yang semisal dengannya. Tapi kemudian Allah menerangkan dua sifatnya, yang maha mendengar lagi maha melihat. Bukankah mendengar dan melihat ni adalah dua sifat yang juga dimiliki oleh makhluk? So, macam mana ni? Kejap kata tak ada yang semisal. Tapi, mendengar dan melihat tu ada juga dimiliki oleh makhluk. Ha, manhaj salafus soleh untuk menghilangkan percanggahan ini, untuk menghilangkan pertentangan ini, ialah mereka berkata sifat-sifat Allah itu seperti mendengar dan melihat, kita faham dan kita beriman dengannya. Cuma kaifiatnya, ciri-cirinya, perinciannya yang tidak semisal dengan makhluk, yang tidak sama dengan makhluk, kaifiatnya itu kita serahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka saya ulangi bahawa ia tiada apa jua yang semisal dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Cuma apabila Allah menyambung ayat tu dan dia maha mendengar lagi maha melihat, maka kita faham apa maksud mendengar, kita faham apa maksud melihat, kita beriman itu adalah dua daripada sekian banyak sifat-sifat Allah. Cuma kaifiatnya yang tidak sama, yang tidak semisal dengan makhluknya. Demikian juga apabila berbicara tentang sifat istawa. Istawa alal arash, kita faham maksudnya, kita beriman itu adalah sifat Allah. Cuma kaifiatnya, tidaklah ia semisal, tidaklah ia sama dengan mana-mana makhluknya. Yang menjadi masalah di sisi mereka yang mentakwilkan sifat Allah, di sisi mereka yang berkata Allah ni wujud tanpa tempat, tanpa arah, mereka memahami sifat istawa itu sebagaimana sifat makhluk. Lalu mereka membaca potongan ayat, laisa kamitslihi syai'. Lalu mereka berkata, istawa tu macam bertempat. Istawa tu macam berarah, sebab pergi beristawa kan macam ada arah. Lalu atas alasan itu, mereka mentakwilkan sifat istawa tersebut. Okay, padahal kalau dibaca keseluruhan ayat dan difaham manhaj salafus soleh dalam memahami ayat ini, dalam metod ataupun manhaj menghilangkan pertentangan, mereka akan faham bahawa istawa itu kita faham, kita beriman dengannya, kaifiatnya diserahkan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, dan kaifiat itu, ciri-cirinya, perinciannya, bagaimananya itu tidak sama dengan mana-mana makhluknya. Oleh itu tak timbul masalah itu bertempat ataupun berarah. Saya ulangi sekali lagi, masalahnya apabila mereka berkata perlu ditakwil sifat istawa itu ialah kerana mereka sendiri memahaminya sebagai sesuatu yang menunjukkan kepada tempat, sesuatu yang melazimkan kepada tempat, sesuatu yang melazimkan kepada arah. Lalu mereka berkata, Allah ni tak bertempat, Allah ni tak berarah, maka perlu ditakwilkan. Padahal, kalau digunakan metod manhaj salafus soleh untuk memahaminya, kita berkata, tak ada masalah pun. Kita beriman dengan sifat tersebut, kita memahaminya, hanya kaifiatnya diserahkan kepada Allah SWT, berserta penyucian bahawa Allah SWT tidaklah sama, tidaklah semisal dengan mana-mana makhluknya. Baik, ulasan yang ketiga, Ustaz Nabil masuk ke firman Allah SWT, masuk kepada perbicaraan firman Allah SWT dalam ayat kelima surah Taha, Ar-Rahmanu ala ar-ashistawa. Lalu beliau berkata, saya nukil, ayat ini seperti yang disebutkan oleh Imam Al-Qushairi rahimahullah di dalam risalah Al-Qushairiyah, bahawa maksud istawa di dalam ayat ini ialah menjaga, menguasai dan mengekalkan. Ringkasnya istaula lah tu. Okey, jadi istawa itu maksudnya ialah istaula, yang dalam bahasa kita bermaksud menjaga, menguasai dan mengekalkan. Di sini saya ada kemusykilan yang besar. Okey, macam saya kata di awal tadi, Ustaz Nabi awal-awal ataupun dalam videonya tertulis di situ, mari sebarkan akidah salafus soleh yang benar. Lalu kenapakah
dibacakan pula ataupun dikemukakan pula pandangan seorang ulama yang wafat tahun 465 Hijrah, iaitu ulama kurun kelima Hijrah, Al-Imam Al-Qushairi rahimahullah, wafat tahun 465 Hijrah. Saya bukan nak mengkritik Imam Al-Qushairi, tapi saya nak kata Ustaz Nabil nak bawa pandangan Salafus Soleh, tapi yang dinukilkan, yang dikemukakan ialah pandangan imam yang wafat kurun kelima Hijrah. Bukankah satu kemuskilan yang besar di situ? Itu yang pertama. Yang kedua, kalau kita rujuk dalam kitab yang disebut sendiri oleh Ustaz Nabil, yang ini Ar-Risalah Al-Qushairiyah, setakat yang saya carilah, setakat yang saya cari, tak pula saya jumpa Imam Al-Qushairi rahimahullah mentakwilkan istawa menjadi istaula. Kalau para penonton ada Maktabah Syamilah, boleh rujuk kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah edisi Maktabah Syamilah, muka surah 28 dan 29. Muka surat 28, bawah sekali, sambung muka surat 29, ada Imam Al-Qushairi berbincang tentang istawa ini. Lalu beliau menukil pandangan Zunnun Al-Misri yang wafat tahun 245 Hijrah. Ya. Imam Zunnun Al-Misri rahimahullah yang wafat 245 Hijrah. Beliau kemudian menukil pandangan Imam Ash-Shibli yang wafat tahun 334 Hijrah. Kemudian beliau menukil pandangan Imam Ja'far bin Nashir rahimahullah. Yang ini saya tak berapa kenal, jadi saya tak tahu bilakah tarikh wafatnya. Dan juga beliau menukil pandangan Imam Ja'far As-Sadiq, okay, rahimahullah, yang wafat tahun 148 Hijrah. Ada empat pandangan yang dinukil oleh Imam Al-Qushairi. Cuma empat pandangan tersebut tak ada sanad. Ingat ya, Imam Al-Qushairi wafat 465 Hijrah. Katakanlah kita nak ambil pandangan Ja'far As-Sadiq, okay, wafat 148 Hijrah. Ada tempoh yang panjang tu. Sanadnya tak ada. Sebab kalau kita baca Risalah Al-Qushairiyah tu, ada nukilan-nukilan yang Imam Al-Qushairi kemukakan sanadnya. Akhbarona, akhbarona yang pekan. Yang ini tak ada sanad. Menimbulkan kemusykilan. Itu yang pertama. Yang kedua, daripada empat nukilan tersebut, tak ada pun yang mentakwilkan istawa menjadi istaula. Tak ada pun yang menjelaskan bahawa maksud istawa ialah menjaga, menguasai dan mengekalkan. Okey, jadi di sini ada dua pilihan lah. Mungkin saya yang terlepas pandang, jadi minta jasa baik para penonton yang dapat juga mengkaji kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah untuk menunjukkan kepada saya. Ataupun pilihan yang kedua, Ustaz Nabil berdusta. Sebut saja nama kitab, sebut saja nama ulama, sebut saja nama kitab. Option yang kedua ni saya rasa mustahil. Takkanlah seorang ustaz berdusta kan? Jadi option pertama lah. Maknanya ada dalam kitab tu, saya yang tak jumpa. Jadi, mungkin di kalangan para penonton yang dapat membantu saya, yang menunjukkan bahawa dalam kitab Ar-Risalah Al-Qushairiyah, Imam Al-Qushairi rahimahullah mentakwilkan. Okay, mentakwilkan sifat istawa menjadi istaula. Kalau tak nak sebut istaula pun, menjadi menjaga, menguasai dan mengekalkan. Okay, baik. Sebab kalau kita dengar yang Ustaz Nabil sebut, beliau tak berkata, beliau tidak berkata umpama Imam Al-Qushairi dalam kitabnya Ar-Risalah Al-Qushairiyah menukil pandangan ulama salaf ataupun imam salaf bahawa istawa ialah menjaga, menguasai dan mengekalkan. Tidak pula berkata semikian. Sebaliknya yang dikatakan oleh Ustaz Nabil ialah Imam Al-Qushairi sendiri yang menjelaskan ataupun lebih tepat mentakwilkan bahawa istawa yang dimasukkan di situ ialah menjaga, menguasai dan mengekalkan. Ada beza di situ tau. Sebab bila seseorang tu kurun kelima Hijrah, tapi dia menukil pandangan ulama ataupun imam ataupun tokoh kurun pertama, kedua Hijrah, okey boleh lah kan. Tapi bila bukan menukil, tapi didakwa itu adalah pandangannya sendiri, ada beza di situ. Okey, dan kemudiannya itulah Imam Al-Qushairi wafat 465 Hijrah, kurun kelima. Okay? Jadi para penonton yang dirahmati Allah, kita belajar satu poin penting di sini. Sangat penting, bila dengar nama ulama, kita tahu bila dia wafat. Sebab tu saya seboleh-bolehnya bila saya sebut nama ulama dalam video-video saya sebelum ni, saya akan sebut tarikh kewafatannya. Tarikh kewafatannya dan penting, itu pendapat dia atau pendapat yang dinukil olehnya. Dan apakah pendapat yang dinukil itu, ada sanad atau tidak? Kalau tak ada sanad, kita sebut diriwayatkan bahawa Zunnun Al-Misri berkata, diriwayatkan bahawa Ash-Shibli berkata.
Dan kalau boleh pun, kita nak tahu juga latar belakang ulama' yang dinukil tu. Sebab Zunnun al-Misri, Ash-Shibli, ialah para ulama' dalam bidang tasawuf. Mereka ialah ahli tasawuf ataupun ahli sufi. Tapi tak apa, sebab sufi generasi awal umat Islam, okey. Yang terkemudian tu aja yang pakai-pakai skirt, joget-joget pusing-pusing tu kan. Ja'far As-Sadiq juga dikaitkan dengan Syiah. Ada perbincangan lah di situ kan. Tapi sekadar nama-nama saya tak cukup, kita kena tahu latar belakang juga. Alright? Jadi itu ada perbincangan yang lebih lanjut. Baik, tak apa. Okeylah, katakanlah istawa' itu ditakwilkan kepada istaula. Sebab perkara ini kita maklum. Bukan saja Ustaz Nabil yang sebut, tapi kita maklum tokoh-tokoh ustaz-ustaz lain dari kalangan Asy'ariyah, mereka berkata istawa' itu ialah istaula. Perkara ini kita maklum, kita biasa dengar kan. Okey. Saya ada beberapa soalan ataupun kritikan apabila istawa' ditakwilkan menjadi istaula yang bermaksud menjaga, menguasai dan mengekalkan. Pertama, Allah Subhanahu Wa Taala dalam kitab Al-Quran yang serba lengkap, serba terperinci, mengulangi sebanyak, bukan satu, bukan dua, bukan tiga, tetapi 7 kali sifat istawa' tersebut. 7 kali Allah ulang dan 7 kali Allah menggunakan perkataan atau istilah istawa'. Allah Subhanahu Wa Taala tak guna pun istaula, padahal dekat je kan, istawa', istaula. Okeylah, katakan 7. Katakanlah 2 kali ataupun beberapa kali istawa', beberapa kali istaula. Sebab kita maklum dalam kaedah tafsir Al-Quran, antaranya ialah ayat Quran yang saling menafsirkan antara satu sama lain. Maka jika ada beberapa ayat guna istawa', beberapa ayat guna istaula, maka kita boleh kata ia saling menjelaskan antara satu sama lain bahawa maksud istawa' ialah istaula. Tetapi tidak. 7 kali, 7 kali, 7 times, Allah ulang perkataan ataupun istilah yang sama, yang ini istawa'. Okey? Dan istawa' ni mereka yang suka, mereka yang lain, bukan Ustaz Nabil, mereka yang lain-lainnya suka menabur benih-benih keraguan, mereka akan kata istawa' ni banyak maksud. Istawa' ni ada beberapa maksud, berbelah maksud. Hello, kalau kita belajar bahasa Arab, kita boleh bezakan sebab ada istawa' by itself, istawa' sahaja, ataupun istawa' ila, atau istawa' ala. Ada beza di situ. Okey, jadi ayat-ayat yang 7 tu istawa' ala, ada beza di situ. Dan telah saya jelaskan dalam video saya yang lain tentang apakah perbezaan maksud-maksud tersebut dan apakah yang sebenarnya dimasukkan oleh Allah SWT dengan istawa' ala. Okey, dan kemudiannya, poin yang kedua, okey, yang pertama tadi Allah ulang 7 kali. Semuanya istawa', padahal istawa', istaula, dekat saja. Boleh saja bagi Allah SWT at least once. Katakanlah 7 kali, 6 kali istawa', kali yang ke-7 istaula, boleh saja. Sudah mencukupi syarat bahawa ayat Quran saling menjelaskan antara satu sama lain, bahawa yang 6 kali istawa' itu dijelaskan oleh yang satu ayat itu, yang bahawa ia bermaksud istaula. Allah tidak melakukan sedemikian, semua 7 kali istawa' sahaja. Baik, itu yang pertama. Yang kedua, kita juga maklum peranan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai penjelas Al-Quran. Sesiapa yang tak tahu boleh rujuk surah An-Nahl ayat 44, surah ke-16 ayat 44, dan dalam surah yang sama ayat 64 Allah juga berfirman, kalau kita khilaf, berbeza pendapat tentang sesuatu, rujuklah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahawa baginda adalah penjelas Al-Quran. Okey, meskipun baginda sallallahu alaihi wasallam adalah penjelas Al-Quran, tidak ada hadis baik yang sahih mahupun hasan mahupun dhaif. Dhaif ni dalam bab akidah tak pakailah. Tapi kalau nak pakai baik yang sahih, hasan mahupun dhaif, tidak ada sekalipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mentakwilkan istawa' menjadi istaula. Tidak pernah walau sekalipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjelaskan bahawa maksud istawa' ialah menjaga, menguasai dan mengekalkan. Okey, baik. Poin yang ketiga tentang istawa' ialah istaula ataupun istawa' ni ialah menjaga, menguasai dan mengekalkan. Okey. Bukankah Allah Subhanahu Wa Taala sememangnya menjaga dan menguasai semua makhluknya? Okey, sebab Arasy termasuk makhluknya, dan alam ini, langit, bumi, semua yang hidup, kita, haiwan, tumbuh-tumbuhan,
angin, malaikat, jin, semua tu memang Allah menguasainya. Memang semua Allah menjaga. Semua tu memang Allah. Kalau nak sebut istaulah lah, memang pun semua tu. Lalu apa gunanya? Apa faedahnya? Allah SWT mengkhususkan kepada arasy sahaja. Sebab, saya ulangi sekali lagi, sememangnya. By default, sememangnya Allah SWT menjaga, menguasai dan mengekalkan semua makhluknya. Baik yang sekecil-kecilnya, semut ke, bakteria ke, virus ke, kepada yang besar, macam kita manusia, kepada yang lagi besar, seperti planet-planet, kepada yang lagi besar dan yang paling besar ialah arasy-Nya. Sememangnya Allah SWT menguasai dan menjaga semua tu. Lalu apa faedahnya? Allah nak mengkhususkan kepada arasy saja. Okey, macam tak ada faedah pula. Dan yang lebih serius, okey, yang lebih serius ialah itu yang Ustaz Anabi baca tadi, ayat kelima surah Al-A'raf. Okay, maaf, ayat kelima surah Toha. Kalau kita rujuk, sebab macam saya kata tadi ya, sebab Isawak ni berulang dalam 7 ayat. Kalau kita rujuk ayat yang pertama, Allah SWT menyebut tentang sifat istawak ini, yakni ayat 54 surah Al-A'raf, surah yang ketujuh. Ayat 54 surah Al-A'raf, okay, surah yang ketujuh, Allah SWT berfirman, Inna rabbakumullahu allazi khalaqas samawati wal arda fi sittati ayyam. Summa, saya ulangi, summa istawa alal arsh. Sesungguhnya Tuhan kamu ialah Allah. Maaf, sesungguhnya Allah Tuhan kamu yang mencipta langit dan bumi dalam 6 masa. Summa. Kemudian Allah istawa alal arsh. Kemudian, pay attention. Kata kunci di sini kemudian. Okey, pada hari Jumaat. Hari ini saya buat video pun hari Jumaat lah. Hari Jumaat, imam biasa membaca surah As-Sajdah untuk solat subuh di masjid, di surau kan. Dengar tak? Apabila imam baca ayat keempat, surah As-Sajdah, surah yang ke-32. Iaitu firman Allah SWT, Allahul lazi khalaqas samawati wal ard wa ma bainahuma fi sittati ayyam summa. Thumma istawa ala al-arsh. Allah yang mencipta langit dan bumi dan apa yang bainahuma, apa yang di antara kedua-duanya selama 6 masa. Kemudian Allah istawa ala al-arsh. Okey, dengar baik-baik ya. Kalau dikatakan istawa tu ialah istaula, menjaga, menguasai dan mengekalkan, bererti sebelum itu, sebelum Allah istawa, yang maksudnya istaula, sebelum itu, arasy ni makhluk yang paling agung, paling besar, tidak berada di bawah penjagaan, tidak berada di bawah kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Jangan rujuk ayat 5 surah Toha tu saja. Rujuk ayat yang ada summa. Saya bagi 2 contoh di sinilah. Jadi apabila seseorang itu, apabila mereka, yang ini Asy'ariyah ataupun lebih tepat sebahagian Asy'ariyah, dan dalam kes ini Ustaz Nabil, dan saya maklum juga ramai ustaz-ustaz di Malaysia, mentakwilkan istawa pada istaula, bererti ada makhluk yang pada satu masa lalu dia terlepas daripada penjagaan dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Ini sesuatu yang sangat mustahil kerana ia menunjukkan kepada kelemahan Allah Subhanahu Wa Taala. Mustahil. Kita wajib menafikannya. Boleh tangkap? Saya ulang. Okey. Dalam 2 ayat yang saya baca tadi, ayat 54 surah Al-A'raf, ayat keempat surah Sajdah, selalu kita orang lelaki nak solat subuh, pergi masjid, pergi surau, imam akan baca. Allah SWT berfirman, setelah Allah SWT mencipta langit dan bumi, summa, kemudian Allah istawa alal arash. Okey, istawa ni mereka takwilkan kepada istaula yang bermaksud menjaga, menguasai. Okey, bererti Allah SWT ni mencipta langit dan bumi, kemudian Allah menguasai arasy. Bererti sebelum itu Allah tidak menguasai arasy. Sebelum itu Allah tidak menjaga arasy. Bererti ada makhluk, sebab arasy ni makhluk yang agung, yang besar, yang terlepas daripada kekuasaan dan penjagaan Allah. Ini adalah sesuatu yang mustahil. Tidak ada, walaupun macam saya sebut tadi, yang paling kecil kepada yang paling besar yang terlepas daripada penjagaan dan kekuasaan Allah. Oleh itu, mentakwilkan istawa kepada istaula, mentakwilkan istawa kepada menjaga, menguasai dan mengekalkan, sebenarnya
Maha Suci Allah sebenarnya menunjukkan kelemahan Allah Subhanahu Wa Taala. Seseorang itu tidak akan berakidah sedemikian. Jadi para penonton yang dirahmati Allah, istawa menjadi istaula sebenarnya problem akidah yang sangat besar. Bukanlah problem. Kesalahan akidah yang sangat besar. Sebab itu, bila bincang istawa kepada istaula, mereka akan baca ayat kelima surah Ar-Rahman. Ayat kelima surah Taha. Di mana Allah Subhanahu Wa Taala berfirman, Ar-Rahmanu 'alal 'arsyi istawa. Tapi mereka mendiamkan ayat-ayat lain yang ada summa. Okay, yang ada summa. Kemudian, I cannot emphasize more on how great the damage, how big, how major the wrong in this matter when they say istawa is istaula. Jadi saya dah ulang beberapa kali, nak ulang banyak sangat pun kan? Jadi para penonton yang dirahmati Allah, baik anda salafi mahupun asyairah mahupun berkecuali, renung-renunglah perkara ini. Apakah mungkin bagi Allah Subhanahu Wa Taala sebelum itu tidak menguasai, tidak menjaga arasy, kemudian baru menguasai dan menjaga arasy? Dan bererti sebelum itu adanya satu makhluk yang agung, yang ini arasy, yang terlepas daripada penjagaan dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Di sini, okey, di sini saya maklum soalan lazim, FAQ, frequently asked questions, soalan lazim mereka, bahawa jika Allah istawa alal arash, di manakah Allah sebelum arash dicipta? Mereka suka cakap kan? Kita, salafi, menjawab bahawa antara sifat Allah ialah as-samad. Kita biasa bacakan, Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Yang bermaksud Allah ini independent. Allah tidak berhajat kepada makhluk. Sebaliknya, makhluknya, semua makhluknya lah yang sentiasa berhajat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Arasy ialah salah satu makhluk Allah. Allah As-Samad, Allah tidak berhajat kepada arasy. Okey, kita beriman bahawa Allah istawa ala arasy kerana Allah mensifati dirinya sedemikian. Kita tak tanya sebelum Allah mencipta arasy, Allah tu di mana ke, macam mana ke, sebab Allah Subhanahu Wa Taala tidak menerangkannya, tidak membicarakannya dalam Al-Quran dan As-Sunnah. Tidak membicarakannya dalam Al-Quran dan melalui lisan Rasulnya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa yang Allah tidak bicarakan, apa yang Allah tidak sifati dirinya, kita salafi bahkan sepatutnya semua umat Islam tidak berbicara tentangnya, tidak berfikir tentangnya dan tidak bertanya tentangnya. Okey, jadi kembali pada soalan lazim tu, sebelum Allah mencipta arasy, Allah di mana? Kita tak bincang. Okey, kita tak berkata Allah memerlukan arasy, sebab Allah tak kata Allah memerlukan arasy. Allah sekadar berfirman menerangkan sifatnya, Allah istawa alal arasy. Lalu kita faham, kita beriman tentang kaifiatnya, ciri-cirinya, kita serahkan, kita tafwid kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Berbeza dengan istaula, berbeza dengan istaula, sebab summa, kalau istawa tu ialah istaula, summa istaula alal arasy. Kemudian Allah berkuasa atas arasy. Kemudian Allah menjaga arasy. Sebelum tu arasy tak terjaga ke? Sebelum tu ada sesuatu yang terlepas daripada penjagaan dan kekuasaan Allah ke? Okay? Baik. I cannot emphasize further betapa besarnya kesalahan mentakwilkan istawa kepada istaula. Okay. Kemudian poin keempat. Alright. Poin keempat, apabila Ustaz Nabil membuat kenyataan di akhir video itu, dan inilah dia akidah ulama salaf. Nanti dulu. Sebab beliau sebut salaf saja. Sebab salaf, pada zaman salaf, pada zaman awal, kurun tiga kurun pertama, ada aliran Jahmiyah yang diasaskan oleh Jaham bin Safwan yang dihukum bunuh pada tahun 128 Hijrah kan. Ada aliran Muqtazilah yang menggunakan logik akal yang muncul lebih kurang pada kurun kedua Hijrah. Ada juga ilmu kalam, walaupun pada zaman itu taklah tersebar luas, tapi ilmu kalam sudah ada. Jadi ulama salaf tu salaf yang macam mana tu kan? Ha, baik. Untuk menjelaskan perkara ini, saya nak bawa satu rujukan. Tadi Ustaz Nabil bawa rujukan Ar-Risalah Al-Qushairiyah oleh Imam Al-Qushairi kan? Okey, tak apa. Saya nak bawa satu rujukan, bukan rujukan Wahabi, Wahabi tak. Saya nak bawa rujukan Asy'ariyah. Saya nak bawa rujukan Asy'ariyah
Dan bukan rujukan biasa-biasa, ialah rujukan yang semua rujuk. Asy'ariyah rujuk, Maturidiyah rujuk, Maturidiyah rujuk, Salafi pun rujuk. Yang tak menisbahkan dirinya kepada mana-mana aliran akidah pun rujuk juga. Yang ini tafsir Al-Qurtubi oleh Imam Al-Qurtubi yang wafat tahun 671 Hijrah. Ha, beliau ulama kurun ke-7 Hijrah, tapi beliau juga ada membawa pandangan generasi salafus soleh. Ha, saya memang macam saya kata tadi kan, apabila menukil pandangan Imam Al-Qushairi yang wafat kurun ke-5 Hijrah, itu pandangan Imam Al-Qushairi ke pandangan yang dinukil oleh Imam Al-Qushairi daripada generasi salaf? Sama juga sekarang ni saya bawa pandangan Imam Al-Qurtubi yang wafat kurun ke-7 Hijrah, tapi ini bukan pandangan beliau, beliau menukil, membawakan pandangan salafus soleh. Baik, jadi di sini saya sertakan tangkap layar daripada tafsir Al-Qurtubi Al-Jami' li Ahkamul Quran edisi Maktabah Syamilah, tafsir bagi ayat 54 surah Al-A'raf. Kenapa saya pilih ayat ni? Sebab perkataan istawa pertama kali muncul dalam Al-Quran dalam ayat 54 surah Al-A'raf, surah yang ke-7. Okey, jadi edisi Maktabah Syamilah edisi jilid 7 muka surat 219 ya. Ayuh sama-sama kita baca. Yang awal ni saya terjemah ringkas saja. Okey, nanti saya jelaskan kenapa. Yang kemudian bila Imam Al-Qurtubi menukil atau menerangkan pandangan salafus soleh, yang itu saya terjemah secara terperinci ya. Baik, beliau berkata qauluhu ta'ala, firman Allah Subhanahu wa ta'ala, summastawa 'alal 'arsy. Kemudian Allah istawa 'alal 'arsy. Hazihi mas'alatul istiwa'i walil ulama'i fiha kalamun wa ijra'un. Okay, ini adalah masalah tentang istawa dan di sisi para ulama terdapat perbincangan tentangnya. Wa qad bayyana aqwalal ulama'i fiha fil kitabi al-asna fi syarhi asma'illahil husna wa sifatihil ula. Dan kami telah menjelaskan pandangan-pandangan ulama ini dalam kitab yang kita Imam Al-Qurtubi yang berjudul al-asna fi syarhi asma'illahil husna wa sifatihil ula. Okey, wa zakarana fiha hunaka arba'ata asyara qaulan. Dan kami telah menyebut, okey, dalam kitab itu 14 pandangan dalam isu ini. Wal, dan okey, kesimpulan rumusan daripada 14 pandangan itu apa? Wal aksaru minal mutaqaddimina wal mutaakhirina annahu iza wajaba tanzihul bari, al-bari di sini ialah Allah Subhanahu wa taala, al-bari subhanahu anil jihati watahayyuzi famin darurati zalika walawahiqihil lazimati alaihi inda ammatil ulama'il mutaqaddimina wa qadatihim minal mutaakhirina tanzihuhu tabaraka wa ta'ala anil jihah falaysa. Tak apa, saya baca dulu kemudian saya terjemah secara ringkas ya. Falaysa bi jihati fawqin indahum li'annahu yalzamu min zalika indahum mata ikhtassa bi jihatin an yakuna fi makanin aw hayyizin wa yalzamu 'alal makani wal hayyizil harakatu wassukunu lil mutahayyizi wa taghayyuru wal hudusu haza qaulul mutakallimin. Yang saya birukan tu haza qaulul mutakallimin. Jadi pandangan pertama yang saya baru baca ni, ini adalah pandangan para ahli kalam. Apakah itu? Terjemahan secara mudah, jadi aksar dan kebanyakan ataupun majoriti ulama mutaqaddimin dan mutaakhirin, yang terdahulu dan yang awal, okey, berpendapat bahawa jika Allah harus disucikan dari sifat memiliki arah dan memenuhi ruang atau menempati ruang, maka sudah semestinya Allah Subhanahu wa taala dijauhkan dari sifat pada arah tertentu dan dia tidak berada di atas sesuatu. Kerana jika Allah berada pada arah tertentu, bererti Allah berada pada satu ruang atau menepati ruang. Menempati ruang sehingga dia bergerak atau diam di ruang tersebut, atau berpindah tempat, atau berlaku sesuatu yang baru.
Ha, ini adalah pendapat para ahli ilmu kalam. Ha, yang itu penting tu. Alright, kalau kita ingat, kata-kata Ustaz Nabil di awal video, okay, beliau menyebut, saya baca semula, tak nak salah nukil kan. Beliau menyebut Allah ada tanpa tempat, tanpa arah. Okey, bila sebut tempat dan arah ini perbincangan ahli kalam. Sebab tu saya tanya, ada dalil belah Quran atau sunnah tidak? Ataupun ini dalil akal? Sebagaimana yang kita baru baca daripada kata-kata atau penjelasan Imam Al-Qurtubi tentang arah, tentang tempat. Ini adalah, apakah kata beliau? Di akhir sekali, haza qaulul mutakallimin. Ini adalah perkataan ataupun pandangan ahli kalam, mutakallimin. Okey, jadi apabila kita dengar perbincangan tentang arah, tempat, baik oleh Ustaz Nabil ataupun ustaz-ustaz lain yang sewaktu dengannya, ingat, itu adalah perkataan, pandangan, perbincangan ahli kalam. Okey, yang kita nak tahu ialah pandangan salafus soleh. Pandangan salafus soleh, ya. Baik, tangkap layar yang kedua, sambungan muka surat yang sama, jilid 7, 219, setelah menerangkan pandangan ahlu kalam, haza qaulul mutakallimin, Imam Al-Qurtubi sambung, yang ini saya nak terjemah betul-betul. Waqad kana salaful awwalu radhiyallahu anhum la yaquluna binafyil jihati wala yantiquna bizalika. Sementara generasi salaf yang awal radhiyallahu anhum tidak menafikan arah dan tidak berbicara yang sedemikian itu. Tentang arah, tentang tempat, mereka tidak menafikan dan tidak membicarakannya. Tak bincang pun benda ni. Yang duk fikir lebih-lebih bincang tu apa? Okey, baik. Bal nataquhum wal kaffatu bi isbatiha lillahi ta'ala kama nataqu kitabuhu wa akhbarat rusuluhu. Bahkan mereka dan semua yang lain, yakni generasi salafus soleh, mungkin ada yang kata, Imam Qurtubi tak sebut pun salafus soleh. Okey, bila salaf awal kemudian radhiyallahu anhum tu, kita tahulah apabila beliau mendoakan, memuji mereka dengan radhiyallahu anhum, itu memang salafus soleh, tapi tak apa, nanti ada salafus solehnya, ya. Okey, bahkan perbicaraan mereka dan semua yang lain adalah dengan mengisbatkan, bi isbati halillahi ta'ala, ialah dengan mengisbatkan, okey, bagi Allah SWT sebagaimana yang dibicarakan dalam kitabnya, yang ini Al-Quran, wa akhbarat rusuluhu, dan yang dikhabarkan oleh rasulnya, yang ini Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walam yunkir ahadun minas salafis salih. Ha, dia salafus salih kan? Okay. Walam yunkir ahadun minas salafis salihi annahu istawa alal arshihi haqiqatan. Haqiqatan. Okay, apa maksudnya? Dan tidaklah seorang jua daripada salafus salih yang mengingkari bahwasanya istawa alal arash adalah secara hakikat. Maksud hakikat di sini untuk membetulkan pandangan mereka yang berkata istawa itu ialah majaz, ialah kiasan, lalu ditakwilkan. Tapi salaf tak seorang pun yang berkata semikian. Sebaliknya, mereka menetapkannya secara hakikat. Yang ini sangat penting. Tafsir Al-Qurtubi, semua orang baca. Tapi mereka, okay, walam yunkiru ahadun minas salafus salih, dan tidak ada seorang pun daripada salafus salih yang mengingkari bahwasanya Allah SWT istawa ala arash secara hakikat. Wa khussa, sambung ya, wa khussal arshu bizalika li annahu a'zamu makhluqatihi, dan mereka ni mengkhususkan yang sedemikian itu kepada arash. Bukan. Yang sedemikian itu, pembetulan ini, yang sedemikian itu dikhaskan kepada arash kerana sesungguhnya ia adalah makhluk yang azam, yang agung, yang paling agung, yang paling besar. Tapi itulah, makhluk yang paling agung, yang paling besar, azam ni terlepas daripada, pernah terlepas daripada penjagaan dan kekuasaan Allah SWT, sebagaimana secara tidak langsung yang di yakini oleh mereka yang mentakwil istawa kepada istawla, ya. Sebab tu saya kata tadi, arash ni makhluk yang paling agung,
boleh pula terlepas daripada penjagaan dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Okey. Tak apa. Saya baca balik, takut ada yang confuse. Itu kata-kata Imam Al-Qurtubi ataupun kata-kata saya. Tak apa ya, saya ulang balik. Wa khussa wa khussal arsyu bizalika li annahu a'zamu makhluqatihi. Yang sedemikian tu dikhaskan kepada arasy kerana sesungguhnya ia adalah makhluk yang paling agung ataupun yang paling besar. Wa innama, sambung. Wa innama jahilu kaifiyata al-istiwa'i fa innahu la tu'lamu haqiqatuhu. Dan sesungguhnya yang mereka tidak tahu hanyalah kaifiat istawa, kerana sesungguhnya hakikat istawa itu tidaklah diketahui. Okey, yang mereka jahil ialah kaifiat. Kita maklum ya, orang-orang Asy'ariyah sekarang ini yang mendakwa diri mereka Asy'ariyah, mereka selalu membodohkan generasi salafus soleh sebagai kononnya salafus soleh ni tak tahu maksud sifat-sifat Allah. Okey, semuanya ditafwidkan, semuanya diserahkan kepada Allah SWT. Baca ya, baca balik kata-kata Imam Al-Qurtubi. Wa innama, dan sesungguhnya jahilu, yang mereka tidak tahu. Okey, yang inna tadi ada ma kan, jadi dan sesungguhnya yang mereka tidak tahu hanyalah kaifiat al-istawa. Yang mereka tak tahu tu ialah kaifiat istawa, bukan maksud istawa tetapi kaifiat istawa. Fa innahu, kerana sesungguhnya la tu'lamu haqiqatuhu, kerana sesungguhnya hakikat istawa itu tidaklah diketahui. Siapa yang kitab mana yang saya nukil ni? Ibnu Taimiyah ke? Bukan. Syekh Muhammad bin Abdul Wahab ke? Bukan. Ini adalah kitab Asy'ariyah sendiri, sebab Imam Al-Qurtubi beliau beraliran Asy'ariyah. Tetapi okey. Akan tetapi, walau bagaimanapun, namun begitu, beliau Imam Asy'ariyah yang jujur lagi amanah. Beliau menukil secara amanah akidah, i'tiqad, salafus soleh tentang sifat istawa. Tak ada mereka, secara ringkasnya, generasi salafus soleh, mereka tidak menafikan, mahupun membincangkan arah ke tempat ke. Itu orang yang menggunakan akal. Bila mereka dengar istawa al-arash, itu macam tempat. Itu ada arah. Siapa suruh fikir semua tu kan? Okay. Salafus soleh tak fikir semua tu. Yang mereka bincangkan ialah mengisbatkan Allah, sifat-sifat Allah SWT sebagaimana yang Allah sendiri terangkan dalam kitabnya Al-Quran dan yang dikhabarkan oleh Rasulullah SAW. Dan tidak seorang pun daripada mereka yang mengingkari. Mereka di sini ialah salafus soleh. Dan tidak seorang pun dari kalangan salafus soleh yang mengingkari bahawasanya istawa al-arash adalah secara hakikat. Dan yang sedemikian ini dikhususkan kepada arasy kerana ia adalah makhluk Allah yang paling agung. Dan sesungguhnya yang mereka tidak tahu, jahilu, hanyalah kaifiat istawa, kerana sesungguhnya hakikat istawa itu sememangnya tidak diketahui. Dan kemudian Imam Al-Qurtubi menukil kata-kata Imam Malik yang masyhur ya. Jadi ini yang saya nak tunjuk, yang saya nak buktikan betapa salahnya kata-kata Ustaz Nabil, bahawa nak jemput, okay, nak ajak kepada mari sebarkan akidah salafus soleh yang benar. Okey, jadi para penonton yang dirahmati Allah, saya pandang perkara ini serius, tapi itulah peranan video ialah menjelaskan, membetulkan dan menjaga lisan daripada perkataan-perkataan yang leza. Okey, tak apa, dah panjang video. Kesimpulannya pertama, berhati-hatilah dengan orang yang bergelar ustaz dan berpakaian agama. Segelintir saja, banyak yang jujur, banyak yang amanah yang menyampaikan ilmu. Tapi ingat, ada juga yang berpakaian agama, bergelar ustaz, tetapi kita kena hati-hati. Itu yang pertama ya. Yang kedua, hati-hati dengan orang yang baca Al-Quran tak habis. Sebab tu saya, bila saya buat video, saya baca ayat, saya sebut surah, nombor ayat. Supaya para penonton boleh semak sendiri, boleh baca sendiri. Manalah tahu kalau saya pun baca ayat tak habis. Okey, saya ulang balik. Bukanlah satu kesalahan jika baca sebahagian daripada ayat Quran selagi mana ia tidak merosakkan maksudnya, selagi mana ia tidak membawa tafsiran yang lain, selagi mana ia tidak dapat dijadikan sebagai satu alat untuk memenangkan hujah sendiri. Tapi kalau baca separuh sikit saja, semata-mata untuk memenangkan hujah sendiri, sebagaimana apa yang berlaku tadi,
Itu adalah satu kesalahan yang sangat besar. Yang ketiga, hati-hati juga ulama ataupun ustaz yang sebut nama ulama, nama kitab. Okey, sebab kita lazim tahu ustaz-ustaz yang sebut ulama kata, kita tanya ulama mana? Sekarang ni dah ada improvement, mereka sebut nama ulama, mereka sebut nama kitab. Kita pun buka kitab tu, baca lain pula. Kan? Ha, jadi sekali lagi hati-hati. Dalam berhati-hati ni moga-moga Allah SWT menunjukkan kita kepada para ustaz, para ustazah, para agamawan yang jujur, lagi amanah ada. Cumanya mereka ni taklah menonjol sangat. Tapi ada. Okey, memang ada agamawan yang memang jujur, memang amanah dalam ilmu yang mereka sampaikan. Baik. Ulasan ataupun kesimpulan keempat. Memang niat yang baik, tujuan yang murni untuk mentakwilkan sifat Allah. Okey, untuk menyucikan Allah daripada sifat makhluk. Ataupun dalam kes ini untuk menyucikan Allah. Tadi kita baca Imam Al-Qurtubi katakan, nak mentazihkan sifat Allah daripada adanya arah ataupun menempati ruang, menempati tempat. Pun begitu, sebenarnya takwil ni, ada saya sebut dalam video saya yang lain, ia sebenarnya memburukkan lagi suasana, memburukkan lagi keadaan. Macam contoh ini terbaik, apabila istawa, ditakwil menjadi istaulah, bererti sebelum itu, arash, makhluk yang agung, yang paling agung, terlepas daripada penjagaan dan kekuasaan Allah Subhanahu Wa Taala. Kesimpulan kelima, apabila adanya agamawan yang sebut salaf, nanti dulu, sebab salaf, tiga kurun pertama, pada zaman itu juga ada Jahmiyah, ada Mu'tazilah, ada Qadariyah, ada Jabariyah, ada Syiah. Okay. Ada juga ilmu kalam meskipun tak tersebar luas. Sebab tu salah saja tak cukup, tetapi salafus soleh. Okay. Ha, jadi kena hati-hati juga dalam hal ini ya. Sebab pada zaman awal itu juga adanya aliran-aliran yang sesat. Baiklah, sudah pun panjang video ini, saya tutup dengan pemandangan pendaratan di lapangan terbang London Heathrow ya. Jadi nanti ada insert pemandangan dalam kokpit, ada muka orang tu sama dengan muka saya, tapi orang tu ialah saya lah. Okey, dan kalau para penonton ada yang bertanya, itu on autopilot ke manual? Okey, tengok tangan saya pegang, itu kita panggil side stick. Macam orang main game lah, ada joystick kan. Okey, side stick, bila saya sebut autopilot off, sebab bila ikut SOP, nak disengage autopilot, kita kena sebut autopilot off, kemudian kita tengok ibu jari saya tekan, kemudian ada bunyi, kluk, kluk, kluk. Notification, okay, autopilot off, dan bila dah off tu, nampak tangan bergerak-gerak, kita kawal pesawat, tapi kalau tengok kamera yang tengok luar, kapal tu steady, tu kerja pilot, kita kawal supaya kapal steady saja untuk mendarat. Kemudiannya yang satu lagi orang biasa tanya, retard, apa maksudnya tu? Retard tu ialah kita turunkan thrust lever. Tak tahu bahasa Melayu sebut apa, thrust lever. Maknanya kita retard thrust lever, kita turunkan power engine yang dekat wing tu. Dan kemudiannya bila tarik satu lever di atas thrust lever tu, itu ialah untuk kita deflect thrust itu daripada tolak ke belakang kepada tolak ke depan. Ini disebut sebagai reverse thrust. Dan ini membantu untuk memperlahankan kapal terbang. Selain ada brake, ada juga reverse thrust. Cuma reverse thrust selalunya kita guna idle. Maknanya minimum power saja. Kecuali dalam suasana tertentu yang kita tarik untuk menggunakan maksimum reverse thrust. Baik, itu sedikit penjelasan. Saya tutup dengan subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Montaj.
100 above. 200. Minimum. Continue. Okay. 100.